Assalamualaikum Warahmatullah dan Salam Sejahtera kepada bangsa Walbris Klan. Akhirnya, laporan lengkap berkenaan dengan insiden letupan pipe gas Putra Heights telah pun keluar. Tak ada unsur hianat, tak ada unsur sabotaj dan tidak ada unsur kecuaian. Tetapi itulah, saya nak tanya anda dengan jujur. Adakah anda boleh menerima laporan tersebut? Bongak je gojol kau. Kita intro dulu. La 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 Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Selepas sekian lama tertangguh-tangguh tertangguh-tangguh akhirnya semalam telah dikeluarkan laporan lengkap berkenaan dengan insiden letupan pipe gas dekat Sutra Heights yang telah menggegarkan negara pada Hari Raya Aidilfitri yang lepas. Di mana kejadian itu, sekadar satu recap, memang mendatangkan kesan kerosakan yang begitu dahsyat sekali dan saya yakin para penduduk Putra Heights sampai sekarang tidak dapat melupakan tragedi tersebut dan masih lagi tidak dapat move on. Dan sejak hari pertama tuan-tuan dapat bertang kejadian itu berlaku, ramai pihak yang telah tampil memberikan bukti itu bukti ini menunjukkan tentang kebarangkalian berlaku pelanggaran SOP dalam pembinaan shoplot shoplot dekat kawasan pipe gas yang diizabkan itu. Ada bukti rakaman dashcam dan sebagainya serta adalah nama beberapa pihak termasuklah pemaju dan juga konsultan untuk pembinaan ini pun telah didedahkan dan sebagainya. Dan of course, siasatan polis memang agak terperinci jugalah dengan pelbagai teori, termasuklah teori jentolak terbenam dan macam-macam lagi. Tetapi semua itu terhenti dan kemudian pihak polis mengatakan bahawa mereka akan keluarkan dapatan pada tahun ini, pada pertengahan tahun ini. Akhirnya, macam saya katakan, semalam telah keluar laporan tersebut. Di mana laporan itu antara lain telah diumumkan oleh Menteri Besar Selangor iaitu Datuk Seri Abdul Syari dan juga Ketua Polis Selangor Datuk Hussein Omar Khan. Di mana antara lain kata Aminuddin Syari berdasarkan pelaporan itu basically kejadian itu tidak ada sebarang unsur sabotaj khianat ataupun kecuaian sebaliknya insiden ini adalah berkaitan dengan isu tanah itu sendiri tempat itu sendiri. termasuklah keadaan tanah yang kurang stabil pengumpulan air bawah tanah dalam tempoh masa panjang yang menyebabkan tanah kawasan itu menjadi semakin lembut serta masalah struktur saliran monson dan juga culvert terkesan akibat keadaan tanah yang disebutkan tadi itu serta tekanan iklim dan kepadatan kawasan penduduk. Manakala Datuk Husin Oman Khan Ketua Menteri Selangor pula mengatakan bahawa of course pembinaan-pembinaan yang terima sekali itu insya-Allah insya sebagainya didapati berada di zon penampan dengan jarak 40 meter dari pipe gas Petronas. Jadi tidak ada sebarang pelanggaran SOP berlaku, tidak ada sebarang usul jenayah atau persabotaj atau kecuaian. Jadi bolehlah kita katakan hasil daripada laporan ini, kes ini tutup, selesai, tidak akan ada mana-mana pihak yang diperjanggungjawabkan melainkan Petronas dalam hal ini. Tanpa memperkecilkan laporan ini, tuan-tuan dan sekalian, kerana laporan ini dikeluarkan oleh JKKP dan juga Polis Langor, saya berpandangan yang ialah kita of course kena terima dalam laporan ini. Kau tak terima, payahlah pula kan. Tetapi pada pandangan saya, saya lah kan. Saya kurang boleh menerima 100% laporan ini. Pastinya ada banyak persoalan yang masih lagi tidak berjawab berkenaan dengan insiden ini dan tidak terjawab dalam laporan ini. Dan saya tahu bagaimana anda, tetapi itulah perasaan saya. So, izinkan saya untuk menghuraikan apakah persoalan-persoalan yang saya boleh baca dan saya boleh luahkan hasil dari laporan ini. Yang pertama sekarang ini, kata Amiruddin, ini berkaitan dengan keadaan tanah, pengumpulan air bawah tanah yang menyebabkan struktur tanah itu menjadi tidak lagi stabil dan macam-macam lagi. Tetapi persoalannya tuan-tuan dan sekalian, nombor satunya, sekarang ini ada kata, okey, ada isu pengumpulan air bawah tanah. Saya nak tanya satu soalan pipe Petronas ini kan, pipe gas Petronas ini bukan baru semalam bina tau. Sudah hampir 3 dekad dibina dekat kawasan tersebut. Dan selama hampir 3 dekad itulah, pipe gas ini sentiasa diselenggara secara berkala dan juga terperinci oleh pihak Petronas. Mereka tak boleh buat main sebab inilah pipe gas. Pipe gas ini bukan satu benda yang kecil anak. Memerlukan safety punya concern yang begitu dahsyat sekali siapa-siapa yang kerja dekat Petronas bahagian uh, SOP penyelidikan dan sebagainya inspection ini mereka tahulah mereka akan kata yang kita bukan boleh inspect benda ini besar saja macam tu je dan mereka bukan sekadar inspect part gas itu tau mereka akan inspect keadaan tanah sekeliling juga sebab at the end of the day sebagai jurutera-jurutera polan gas of course mereka pun tahu yang keadaan muka bumi ini memainkan peranan juga dalam mengekalkan kestabilan pipe-pipe gas tersebut jadi soalan saya yang pertama tak kalah selama ini bila Petronas menjalankan pemeriksaan berkala takkan mereka tak perasan yang struktur tanah itu dah berubah takkan mereka orang kata apa tak perasan tentang perubahan-perubahan yang akan membahayakan pipe-pipe gas Petronas itu basicallynya ialah sebab Petronas ni SOP ketat tau so takkan mereka tak perasan takkan mereka tidak ada SOP untuk mengesan ekosistem uh, di sekitar pipe untuk tempoh puluhan tahun ini itu yang pertama and then yang kedua Amrudin kata ini berkaitan dengan tekanan iklim So, apa maksud sebenar terkena iklim itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Adakah Amiruddin nak mengatakan bahawa okey, terkena iklim dekat Malaysia ini menyebabkan pipe-pipe ini menjadi semakin lama semakin tidak stabil? Kalau betul itu sebabkan Amiruddin, negara kita keseluruhannya berada dalam keadaan bahaya. Sebab apa tahu? Sebab pipe-pipe gas ini bukan sekadar berada dekat Selangor ini saja. Dekat Terengganu, dekat Pahang, dekat mana-mana negeri -mana di Malaysia ini semuanya ada standard pipe-pipe tersebut. Dan dia punya sentralnya berada dekat KL ini. Jadi, anda kata kalau terkadang iklim itu mengakibatkan struktur tanah berubah dan menjejaskan pipe, maka kita semua sedang berada dalam bahaya. Sebab bila-bila masa saja pipe-pipe gas ini yang panjang gila ini akan boleh meletup dan mengakibatkan kemusnahan yang jauh lebih dahsyat berbanding insiden putra height sini. Dan secara asasnya, anda kata kalau lah tak ada iklim juga yang dipersalahkan dan sebagainya, takkanlah tidak ada sebarang sistem untuk orang kata apa mengkaji struktur part tersebut yang berkemungkinan terkesan lantaran daripada perubahan iklim itu. Takkanlah Petronas tak bekerja. Saya tak rasa Petronas tak bekerja tuan-tuan sekalian dan takkanlah pihak bandaran dan sebagainya tiap pernah lies dengan Petronas berhubung dengan isu-isu yang disebutkan ini. Takkanlah tergantung di tengah-tengah dah betul tak? Yang ketiga ni tuan-tuan sekalian. Amridi sebut juga berkenaan dengan isu kepadatan penduduk. Yang ini saya nak pulangkan balik soalan pada Amir. Bukankah itu bermaksud pembinaan-pembinaan dekat kawasan sekitar itu juga menjadi punca? Mengapakah struktur tanah dekat kawasan itu menjadi terjejas? Walaupun memang ada zon penampan dan sebagainya, tetapi seolah-olah Nyabrudin hendak mempersalahkan kepada penuntut dan juga pembinaan-pembinaan rumah, shop lot dan sebagainya sebagai antara punca struktur tanah itu terjejas. Jadi, persoalan saya, takkan benda ini dia tak fikir kot? takkan selama ini pembangunan dekat kawasan sekitar itu tidak ada perancangan khusus dan sebagainya. Puerta Heights ini bukan kawasan yang orang kata apa kawasan perumahan yang terlalu lama. Dia banyak lagi tempat yang masih hendak dibangunkan. Jadi takkanlah tak ada perancangan khusus untuk pembangunan dekat kawasan tersebut terutamanya dekat kawasan-kawasan yang sensitif. Dan bila saya melihatkan kenyataan daripada Ketua Polis Selangor pula, saya tidak dapat tidak nak argue juga benda ini. Yang pertamanya, bukan tidak ada bukti rakaman dashcam yang menunjukkan berlaku kerja-kerja di atas tanah Rizab. Di sini kita nak jelas tuan-tuan sekalian. Video-video saya sekian lama telah menunjukkan perkara tersebut dan video itu tidak disunting dengan AI. Anda kata kalau polis memerlukan bantuan untuk memerlukan mereka ini untuk tampil mati siasatan, saya yakin mereka akan tampil saja dengan cara mereka just kesan sajalah siapa milik video dashcam tersebut dan insyaAllah mereka ini kan yang ada video dashcam ini akan tampil untuk membantu siasatan tetapi macam mana polis boleh deduce oh tidak ada sebarang berlaku pembinaan di atas kawasan tanah rizab dia hanya semua berlaku di luar kawasan rizab dan sebagainya sedangkan bukti berlaku sebaliknya tuan-tuan dan puan-puan sekalian dan yang paling utama sekali mana pergi jentolak? kata ada jentolak tertanam dekat kawasan kawah mana pergi jentolak tersebut? Sebab tidakkah pelik tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan sekalian bila kejadian berlaku saja semua peralatan pembinaan hilang tiba-tiba tanpa sebarang kesan. Sedangkan sehari sebelum kejadian, jentolak dan apa semua berdasarkan kepada laporan dashcam, semuanya masih ada dekat situ. Tengok-tengok pada hari kejadian, pamp semua hilang semua sekali, tidak ada sebarang kesan dan basically siap ada pihak kata, oh jentolak itu. Ini kata-kata polis tau, jentolak itu berkemungkinan tertanam dalam kawah itu. Mana begitu tuan sebut? Takkanlah tak jumpa-jumpa. Takkanlah langsung di telan bumi macam si tanggang. Jadi, tuan-tuan sekalian, pada pandangan saya lah kan, saya meskipun lagi saya bukan nak memperkecilkan laporan ini ataupun mengatakan bahawa ini semua tipu sebagainya. Tidak. Tetapi, ianya tidak punya persoalan dan banyak sebenarnya perkara yang kita boleh pertikaikan sebab benda berbukti, bang. Bukan tak ada bukti. Bukan kita sembang kosong. Benda ini berbukti belaka. Tetapi itulah. Kalau polis pun dah kata macam tu, kalau kerajaan negeri pun dah kata macam tu, kita terpaksa hadap sajalah. Tetapi itulah pada pandangan saya macam tidak adil untuk menyalahkan Petronas semata-mata. Especially kalau betul lah apa yang sebutkan oleh Amruddin, ini berkaitan dengan alam semula jadi, berkaitan dengan kepadan berdunduk, berkaitan dengan iklim. Petronas tidak ada kuasa ke atas semua itu. Mereka telah menjalankan kerja-kerja penyelenggaraan pipe gas itu sekian lama. Jadi takkan Petronas nak tanggung semua sekali, betul tak? Dahlah Petronas sekarang ini tengah masalah kewangan, tengah buang pekerja, and then hilang pelantar satu persatu terpaksa bagi dividen dekat kerajaan kekal RM32 bilion dan sekarang ini mereka pula terpaksa tanggung kerosakan yang dahsyat ini bukan sekadar kepada pipe gas mereka tetapi pampasan kepada penduduk-penduduk yang terlibat itu memang sakit bang sangat-sangat sakit sedangkan pemaju dan juga konsultan yang dikatakan terlibat dalam hal ini yang telah menjalankan kerja-kerja pembinaan yang berkemungkinannya telah menjejaskan struktur tanah ini boleh terlepas begitu saja tapi itulah dia tuan-tuan sekalian kita terima sajalah nak macam mana sebab mereka dah kata macam tu. Sekarang kalau kita argue lebih-lebih, tak pasal-pasal pula kita ke dalam. Tak pasal-pasal pula kita dalam perukan ke polis. Kenapa? Kerana telah mempertikaikan satu kenyataan rasmi yang telah dikeluarkan oleh pihak polis diri. Dan satu soalan terakhir untuk saya tanyakan. Adakah anda, penonton-penonton channel Papa Beri Studios ini, dapat menerima laporan yang telah dikeluarkan oleh JKKP, Kerajaan Negeri dan juga Polis Langor ini? Dan kepada anda, penduduk Putra Heights, saya nak tanya anda. Anda terima atau tidak Laporan yang telah diberikan ini, kalau anda tak terima, mana mana sahaja. Ini tidak adil. Undang-undang dalam ini adalah yang disuruh semua boleh padam. Kebahagiaan kau.